apa orang ya? Jauh dia. Dua terjun bau. Kuling buti rumah ni. Mundur deh. Balik tun. Masih dulu. Kalau gua anu dia. Mai mai ke wak. Hello, what boy? Mana cara pun ni. Thank you.
Jauh nih lembongnya. Masih ini tampar lagi. Nih, scope kali tiganya ada. Scope kali tiga. Mbak nih. Scope kali tiga. Ada mana? Apa? Lado boleh. Ini ada bukan itu apa? Ken. Abang, abang. Oh, ya dah lah. Kuda masuk ni. Mati dia. Mundur tadi. Mundur weh. Mundur. Mati dia mula dia. Mati sudah knock musuh di tu dah. Your team destroyed the turret. Your team destroyed the turret. Under
Una. Kenapa empat mati FM nya? Walu tuh tarik. Maaf ya guys, di sini agak berisik. Maju, Bang. Oleh, begitu. Sabar tunggu, taran dem ne. Ana. Suasana malam nih ya. Maafkan aku, dapat emas saya. Hilang pun jualan, hilang eleng pun jualan. Emas apa satu skot tu? Hah? Satu skot? Lima. Ini apa nama? Ada stok kaki. Wah, ada mobil. Yo, kabur ya. Ada kunci. Jangan sampai terdak. Main di EP. Masih deh. Kalau
Tuh arah arah 350 di gudang. Nah, masa? Hmm.
tiga, dua, satu. Mohon badan kolot. Tun. Enggak nih, ini nih. Saya yang ke. Jonah tem aja dong jadi nyut. Kencang nih tuh musuh di gudang. Enggak ada musuh. Ayo cikan cikan. Taruh uang itu nih di gudang tuh. Ya nih, ini habis lagi. Habis cuma jadi dua nih. Coba bakat jangan nu importi atau dan ini nih menerima import kan duit terus nggak tahu nih gede nana nur wuh tau lah terkental ini ya. Oke pun aja kiri ya ada jodoh ntar Raja John, santai. Ini lagi milik nih. Dibilang gede kemarin nih, mumpungnya. Masuk cek lah. Ulang nih, tau gak lupa lah. Duh, ada musuh tuh itu. Nih, itu Hanabi ini. Wah, Hanabi itu enggak. Mas, ada Ada awas boy, dia main. Tolong mesin kontrol. Boy. Aman di gudang? Aman di Bali. Parah dia waktu kemasuk. Aduh, jomblo. Beras makanan musuh. Nah, di gudang tuh musuh bodoh. Mati duit nih orang lain. Tengok. Kanan dah. Apa pun mak, lelak mak palit. Palit aman lah. Ini makat. Ini tu mak. Ya, dikurang, mayat. Nang, yo prong. Nang, mati kok, lelak. Oke, Kang Dadang, bekerja Kang Dadang. Bertahan, gua di cari aja uare. Aduh, Kang Dadang. Nader, anu mau? Yang itu doang boleh. Pak apa? Apa itu coba? Maju. Gelap banget ada.
Yo. Ah, lupa de ten. Lupa ne dahan aban mo ne. Dito ko lang din di jao, kasi di jao. Kasi na jao. Bro ko, sort it down. El puro. Tukyong maho. Ay, lam na nga lo. Balik na ka lang sa mati kami. Bako buwan lang. Di nga mo, siya ma. Balaw ko naman siya. Oh, okay. Ang siya, ha, siya. Kaya ito ang pwede, ha? Upo, son! Wow! Johnson! Anjing babi! Babi! Tungong na siya, upo na na! Siya ang mga Bora ko sila na eh. It's my life! Dito po, ang bara mo, mara na eh. Ini tu apa masak tu? Hala. Ini kan tu buat. Kau buat musuh lembur berperang. Masa tu jangan takut tu, aku tuang. Beda kan ya? Walang ba masama dyan? Puso kong. Parang tingay. Yeah. Parang nabra. Mati siya. Kill kau nyatu granat. Nanggung dirimu, dengan apa yang dia kamu? Nang dua gitu, terus berapa? Nanggu, apa sih masih lompat sih? Adik ni aku ngosa. Teng. Teng pengetuk bebol begini. Mula mulai ala. Oh. Tang baju ni yang baju ni mana tu? Mati tu. Tuh, oh, ada di tu, John. Tuh. Nah, ada depan dah. Tuh. Dia? Nah, John.